Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jumpa lagi dengan cikgu hari ini kita akan terus lagi sains tingkatan 1 bab 1 pengenalan kepada penyiasatan saintifik. Hari ini kita telah sampai kepada subtopik 1.4. Apa dia subtopik 1.4? Penggunaan alat pengukuran, kejituan, kepersisan, kepekaan dan ralat. Jadi dalam subtopik ini ada 5 kriteria kejayaan yang kita nak capai. Yang pertama, menggunakan alat pengukur yang betul. ...dengan cara yang betul untuk mengukur enam benda. okay? secara persis dan jitu iaitu panjang, jisim, masa, suhu, arus elektrik dan isi padu air. Untuk tujuan pengukuran, alat pengukur yang berbeza diperlukan untuk mengambil data dalam sesuatu eksperimen. Contohnya, untuk mengukur panjang, biasanya kita gunakan pita pengukur atau pembaris. Menyukat jisim, kita ada neraca tuas, neraca tiga alur. Untuk mengukur masa, kita biasa guna jam randik. Untuk menyukat suhu, kita guna termometer menyukat arus elektrik kita guna emitter, menyukat isi padu air kita guna silinder penyukat, mesti betul radas dengan apa yang kita nak sukat. Tak bolehlah kita nak ukur panjang tapi kita gunakan jam randi. Ha, itu tak sesuai. Apabila bercakap tentang alat pengukuran, ada tiga istilah yang kamu perlu faham. Yang pertama ialah kejituan. Yang kedua, kepersisan. Yang ketiga, kepekaan. Kita akan pergi satu persatu. Kejituan. Apa itu kejituan? Kejituan ialah kebolehan alat pengukur mendapatkan bacaan menghampiri atau menepati nilai sebenar. Contohlah kamu nak buat kuih kan. Kamu ada satu kap tepung. Satu kap tepung biasanya 125 gram. Kalau kita guna pen penimbang alan log. Mungkin kamu dapat 100 125 gram. Uh, okay. Tapi kalau guna penimbang digital, dia boleh 125 point point lagi mungkin 0.25 0.00 jadi bacaannya lebih menghampiri atau menepati nilai sebenar jika diberi gambaran visual tentang konsep kepersisan dan kejituan melalui hasil tembakan peserta dalam suatu kejohanan menembak kejituan bermaksud apabila tembakan mendekati sasaran contoh warna hijau ni sasaran okey kita nampak ni this one g2 this one jitu. Kemudian istilah kedua ialah kepersisan. Apa itu kepersisan? Kepersisan ialah kebolehan alat pengukuran memberikan bacaan yang hampir sama apabila pengukuran diulang. Masih contoh yang sama, satu kap tepung, timbang kali pertama dapat 125 gram, timbang kali kedua 125 gram, timbang kali ketiga pun 125 gram. Maksudnya penimbang digital boleh memberi bacaan yang sama bila kamu ulang pengukuran. Kepersisan pula apabila tembakan mendekati antara satu sama lain. Kita tengok ni. Walaupun dia tidak jitu tapi dia persis. Sebab apa dia mendekati antara satu sama lain. Macam ni tak persis, tak jitu. Okay, this one mendekati sasaran dia jitu dan mendekati antara satu sama lain dia persis. Boleh bezakan eh kalau dia dekat dengan sasaran betul-betul masuk dekat yang mana kita dapat makan 100 tu dia jitu. Tapi bila dia dekat antara satu sama lain dia persis. Istilah yang ketiga ialah kepekaan. Kepekaan ialah kebolehan alat pengukur mengesan perubahan kecil kuantiti yang diukur. Contoh, cara lomba lari. Kalau kita guna jam randik analog yang biasa, mungkin dia boleh sampai saat sahaja Je. tapi kalau kita guna jam randik digital dia boleh ambil minit, saat, detik. Malah lebih kecil lagi maksudnya dia boleh ukur dengan lebih tepat. Perubahan kecil dapat diukur. Kita pergi yang pertama, mengukur panjang. Apa itu panjang? Panjang ialah jarak di antara dua titik. Kalau kita perhatikan kereta ni, panjang dari titik A kepada titik B itu maksud panjang. Manakala SI unit untuk panjang ialah meter, m. Kita dah belajar subtopik yang lepas kemudian unit lain juga boleh digunakan untuk mengukur panjang seperti milimeter, sentimeter atau kilometer. Apakah alat-alat yang kita boleh gunakan untuk mengukur panjang? Pembaris meter dan pita pengukur. Satu senggatan kecil pada pembaris meter dan pita pengukur bersamaan dengan 1 mm atau 0.1 cm. Kamu boleh ambil pembaris kamu dan perhatikan. Yang kedua, menyukat jisim. Apa itu jisim? Jisim ialah kuantiti jirim yang terkandung di dalamnya bezanya jisim s jirim r jadi jirim macam cikgu tunjuk ni contohnya cikgu ada ais berapa banyak atau kuantiti zarah-zarah di dalam ais inilah yang membentuk jisim sama juga dengan contoh kereta ini berapa banyak kuantiti jirim atau zarah di dalamnya lah yang membentuk jisimnya si unit bagi jisim ialah kilogram jadi kita nak sukat jisim ini menggunakan radas apa kita ada di dalam makmal neraca tua. Atau neraca 3 alur Orang dulu-dulu nak ukur jisim Mereka gunakan dacing Yang ketiga untuk mengukur masa Apakah SI unit untuk masa? Ialah saat S Unit lain untuk mengukur masa Kita boleh juga gunakan minit, jam, hari, bulan tahun, dekad dan sebagainya. Okey, dalam makmal kita gunakan jam randi untuk mengukur masa. Kita berkenalan sedikit dengan jam randi. Jam randi ada dua, jam randi analog atau jam randi digital. Okey, di atas ni ada gelang untuk pemegang dan kita ada satu butang untuk mula atau berhentikan masa dan satu butang lagi untuk setkan dia jadi kosong semula. Sama juga dengan jam randi digital, kita ada button untuk mula atau berhenti, setkan semula masa. Jam randi digital adalah lebih jitu kerana dia boleh mengukur minit, saat dan juga detik Jam randik dapat mengukur tempoh masa dengan kejituan 0.1 saat atau 0.2 saat. Yang keempat menyukat suhu. Di dalam makmal kita ada termometer makmal dan termometer klinik Kedua-dua termometer ini mempunyai fungsi yang berbeza kerana termometer makmal dia punya sukatannya daripada negatif 10 hingga 110 darjah celsius Manakala termometer klinik digunakan untuk menyukat suhu badan. Senggatan pada termometernya bermula daripada 35 hingga 42 darjah celsius Termometer makmal dapat menyukat suhu dengan kejituan 1 darjah Celsius. Manakala termometer klinik adalah lebih jitu kerana dia dapat menyukat suhu sehingga 0.1 darjah Celsius. SI unit bagi suhu ialah Kelvin, tetapi unit ukuran suhu yang biasa digunakan dalam kehidupan harian ialah darjah Celsius. Tapi jangan risau, kamu boleh menukarkan daripada darjah Celsius kepada Kelvin dengan hanya menambahkan angka 273 pada suhu darjah Celsius. Contohlah kamu punya suhu badan 37 darjah Celsius nak tukar di dalam Kelvin kena tambah dengan 273 dalam Kelvin ialah 310 Kelvin. Yang kelima, arus elektrik boleh disukat dengan menggunakan ammeter. Yang keenam, silinder penyukat digunakan untuk menyukat isi padu cecair. Yang kedua menggunakan alat pengukur yang lebih jitu bagi membandingkan kejituan, kepersisan dan kepekaan dalam pengukuran. Selain alat pengukur yang biasa kita lihat dalam makmal, kita ada juga alat pengukur yang lebih jitu untuk menyukat kuantiti fizik. Kejituan biasanya dikaitkan dengan nilai senggatan terkecil pada skala alat pengukur. Semakin kecil nilai senggatan pada skala alat pengukur, semakin tinggi kejituan dan kepekaan bacaan yang diperolehi daripada alat pengukur tersebut. Untuk pengukur panjang, bacaan terkecil pada pembaris adalah sifar 0.1 cm atau 1 mm sahaja. Tetapi, angkut vinyl adalah lebih jitu daripada pembaris kerana bacaan terkecilnya ialah sifar 1 cm atau sifar 1 mm. Tak ada juga angkut Vinia Digital. lebih jitu lagi kerana kita tidak perlu membuat bacaan secara manual tapi bacaan telah tertera di mana ini akan mengelakkan ralat paralaks. Tolok skru mikrometer lebih jitu daripada angkup vinyl lagi power kerana bacaan terkecilnya ialah sifar perpuluhan sifar sifar 1 cm atau sifar perpuluhan sifar 1 mm. Manakala tolok skru mikrometer digital dapat memberikan bacaan secara terus tanpa perlu membaca secara manual. Jadi, tolok skru mikrometer lebih jitu daripada ...pada angkut venue dan juga pembaris. Bagi menyokat jisim, biasanya kita gunakan neraca tuas, neraca tiga alu atau penimbang. Tapi kita ada penimbang digital yang lebih tepat dan jitu kerana dapat mengukur jisim sehingga dua tempat perpuluhan. Jam randik digital lebih tepat kerana dapat mengukur masa sehingga sifar perpuluhan sifar satu saat berbanding jam randik biasa yang dapat mengukur sehingga sifar perpuluhan satu saat sahaja. Okay, selain itu, eh, jam randik digital telah memberikan bacaan yang dapat mengelakkan ralat paralel. Lux semasa bacaan ukuran diambil. Manakala untuk menyukat suhu, termometer makmal dapat menyukat suhu sehingga 0.1 atau 1 darjah Celsius. Termometer klinik lebih jitu dari termometer makmal kerana dapat menyukat suhu sehingga 0.1 darjah Celsius. Tetapi termometer digital lebih jitu daripada kedua-dua ini kerana dapat menyukat suhu sehingga 0.1 darjah Celsius dan kita tidak perlu membuat bacaan secara manual kerana uh, suhunya telah ditunjukkan pada skrin screen. Okay, ini termometer digital yang timbak dekat dahi. Ha, ini pun yang selalu kamu nampak kat sekolah. Atau yang diletak di bawah lidah. Untuk menyuka arus elektrik, emitter digital lebih tepat dan jitu kerana dapat mengukur arus elektrik sehingga sifar perpuluhan sifar 1 ampere berbanding dengan emitter analog. Yang ketiga, menerangkan bagaimana mengatasi ralat. Ada dua jenis ralat iaitu ralat sistematik dan ralat rawak. Ralat ialah keadaan di mana nilai bacaan pengukuran berbeza daripada nilai sebenar. Terdapat dua jenis ralat iaitu ralat sistematik dan ralat rawak. Ralat sistematik ialah ralat pada suatu alat pengukur. Ia bersifat malah kerana memberikan kesilapan yang sama setiap kali pengukuran dilakukan. Ianya berpunca daripada ralat sifat atau alat pengukur yang tidak jika. Contoh ralat sifar pada jarum emitter ini ialah jarum penunjuk emitter tidak berada tepat pada skala sifar sebelum bacaan diambil. Maka setiap bacaan emitter adalah lebih besar atau lebih kecil daripada nilai sebenar. Ralat sistematik ini dapat diatasi dengan cara mengendalikan eksperimen dengan lebih berhati-hati dan mengulangi eksperimen dengan menggunakan alat pengukur yang berbeza. Ada dua jenis ralat sifar iaitu ralat sifar positif dan ralat sifar fa negatif contohnya pada emitter ini sebelum sebarang bacaan dibuat jarum emitter telah menunjukkan bacaan lebih daripada sifar manakala bagi ralat sifar negatif sebelum sebarang bacaan dibuat jarum penunjuk emitter menunjukkan bacaan sebelum sifar macam mana supaya kamu tak keliru antara dua ralat sifar ini cikgu gunakan konsep yang kamu dah pernah belajar nombor integer jika jarum emitter berada lebih daripada sifar dia bernilai positif jadi dia ralat sifar positif. Kalau jarum ammeter berada sebelum sifar di kawasan ini, okay, kita namakan dia ralat sifar negatif. Bagi mengatasi ralat sifar ini, untuk ammeter dia special, dia ada tombol pelarasan sifar yang perlu dilaras sebelum emitter digunakan. Jika ralat sistematik tadi disebabkan oleh alat pengukur, ralat rawak pula disebabkan oleh pemerhati semasa membuat pengukuran iaitu orang yang membaca yang membuat pengukuran tersebut. Ralat rawak berpunca daripada ralat paralaks atau kecuaian pemerhati semasa mengambil bacaan ataupun salah teknik semasa mengambil bacaan. Ralat paralaks berlaku apabila mata pemerhati tidak ber serenjang dengan skala alat pengukur. Ralat rawak dapat diatasi dengan cara mengambil bacaan ukuran beberapa kali dan mengambil nilai bacaan purata. Yang kedua, ralat rawak juga boleh dikurangkan dengan cara mata pemerhati hendaklah berserenjang dengan skala pengukur. Okay, macam mana kita nak ambil bacaan menggunakan silinder penyukat? First, letakkan silinder penyukat di atas permukaan yang rata, yang datar, dan baca skala di bahagian bawah meniskus mesti berserenjang antara mata dengan skala bacaan ni mesti berserenjang tak boleh daripada atas dan tak boleh juga daripada bawah dia mesti berserenjang dengan skala bacaan bagaimana sebenarnya cara yang betul untuk mengambil bacaan apabila menggunakan pembaris semasa menggunakan pembaris mata pemerhati hendaklah berserenjang dengan skala bacaan untuk mengelakkan ralat paralaks apa itu ralat paralaks ralat paralaks adalah ralat dalam bacaan yang disebabkan oleh kedudukan mata pemerhati yang salah maksudnya dia tidak berserenjang mungkin dia di sini atau di sini dan kita akan dapat bacaan yang berbeza-beza jika kedudukan mata berserenjang dengan bacaan kita akan dapat bacaan yang tepat 6 cm tapi kalau kita baca dari kedudukan ini kita akan nampak 6.3 cm kalau terlalu jauh daripada depan kita akan dapat bacaannya kurang 5.8 cm kesimpulannya tak kira apa jua alat pengukur yang kamu guna kedudukan mata mesti berserenjang dengan skala bacaan untuk mengelakkan ralat paralaks. Kriteria kejayaan yang keempat, menganggar panjang luas, jisim atau isi padu. Ada empat benda yang kita nak anggarkan. Suatu objek dengan membuat anggaran sebelum membuat pengukuran sebenar. Anggaran dibuat oleh seorang saintis semasa menjalankan kajian atau penyiasatan saintifik semasa tidak menjumpai alat pengukuran yang sesuai dan sebagai panduan tentang pengukuran sebelum diikuti dengan pengukuran menggunakan alat yang lebih tepat dan jitu. Di dalam buku teks, kamu perlu menganggar panjang, luas, jisim dan isi padu. Panjang dapat dianggar dengan membuat bandingan dengan objek yang panjangnya telah diketahui. Contohnya, kita nak menganggar panjang meja menggunakan pensel. Langkah pertama, letakkan pensel di atas meja. Panjang pensel diukur menggunakan pembaris. Kemudian, panjangnya direkodkan di dalam jadual. Kemudian, pensel-pensel disusun secara bersambung di atas meja. Kemudian, bilangan pensel yang digunakan direkodkan di dalam jadual dan anggaran panjang meja ditentukan dengan mendarabkan berapa bilangan pensel yang digunakan dengan ukuran awal. Yang kedua, membuat anggaran jisim. Contohnya, kita hendak menganggar jisim selai kertas. Apa yang kita boleh lakukan ialah kita dapatkan dahulu jisim 100 helai kertas dengan menggunakan penimbang. Kemudian, kita bahagikan nilai yang telah kita dapat dengan 100 jadi kita akan dapat anggaran jisim satu helai kertas. Luas bermaksud besar sesuatu kawasan diukur dalam unit SI-nya meter persegi iaitu meter kuasa 2. Luas objek sekata mudah kita tentukan dengan menggunakan rumus tapi luas objek tidak sekata kita tentukan dengan menggunakan kertas graf. Membuat anggaran luas contohnya menganggar luas sehelai daun. Bagaimana cara-caranya? Yang pertama surih garis luar objek di atas ke atas graf. Kemudian tandakan betul pada petak yang lengkap atau separuh lengkap sahaja. Kalau dia kurang lengkap macam ni yang kecil-kecil ni tak perlu tanda. Kemudian langkah yang ketiga, anggar luas dengan mendarabkan bilangan petak bertanda dengan 1 cm darab 1 cm, kita akan dapat contohnya daun ini luasnya 23 cm persegi. Seterusnya yang keempat, isi padu ialah jumlah ruang yang dipenuhi oleh suatu objek. SI unitnya ialah meter padu ataupun meter kuasa 3. Isi padu suatu objek sekata dapat ditentukan dengan menggunakan rumus. Manakala isi padu objek tak sekata dianggar dengan menggunakan kaedah sesaran air. Anggaran isi padu sesuatu bahan boleh dicari dengan menggunakan kaedah sesaran air. Contohnya kita hendak menganggar isi padu seketul batu. Prosedurnya ialah masukkan air ke dalam silinder penyukat. Isi padu awal air dicatatkan dalam jadual. Kemudian ikat batu yang kita hendak tahu isi padunya dengan benang. Masukkan batu ke dalam silinder penyukat. Kemudian baca dan rekodkan isi padu akhir air. Kemudian untuk menganggar isi padu batu, kita hendak menolakkan isi padu akhir air dengan isi padu awal air. Contohnya, isi padu akhir air ialah 23 cm padu. Tolak dengan isi padu awal 15 cm padu kita dapatlah anggaran isi padu batu tersebut ialah 8 cm padu. Untuk objek yang terlalu ringan atau objek yang terapung juga untuk dapatkan isi padunya kita boleh guna kaedah sesaran air. Cuma tambahannya kita perlukan pemberat supaya objek tadi dapat tenggelam di dalam air di dalam silinder penyukat. Tapi caranya sama kita ambil berapa sesaran atau berapa beza aras air yang naik ataupun aras akhir air tolak dengan aras awal air. Kita akan dapat anggaran isi padu objek tersebut. Masih lagi kaedah sesaran air, Kak Makmal kita ada namanya tin eureka. Caranya lain sikit. Sebelum gunakan tin eureka ni, kita kena penuhkan dulu dengan air sampai level sebelum air keluar. Okay, kemudian kita masukkan objek yang tidak sekata yang kita nak tahu isi padunya. Okay, daripada kosong ni, kita akan dapatlah berapa apa yang disesarkan tu sama juga dengan anggaran isi padu batu. Yang kelima, last sekali, menjelaskan dengan contoh inovasi dalam alat pengukuran melalui pelbagai jenis persembahan media. Pelbagai inovasi dalam alat pengukur dicipta untuk meningkatkan kejituan, kepersisan dan kepekaan serta memudahkan kehidupan kita. Contohnya, monitor tekanan darah digital membantu pesakit tekanan darah tinggi untuk mengetahui bacaan tekanan darah yang tepat hanya dalam masa beberapa saat tanpa perlu pergi ke hospital atau klinik. Yang kedua, kamera pengesan suhu badan yang dipasang di lapangan terbang semasa wabak penyakit seperti sekarang dapat mempercepatkan proses saringan penumpang-penumpang berbanding saringan dengan menggunakan termometer klinik. Dengan cara ini, saringan suhu dapat dilakukan dengan mudah, cepat dan selamat. Untuk kaedah membaca angkut vinyer dan tolok skru mikrometer, cikgu akan buat dalam video yang lain. Dengan itu, selamat menjawab soalan ujian dan semoga bermanfaat.